Keberangkatan tiba ke Borduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah dan ke Borduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Almarhum Al-Mutawakil Allah Sultan Iskandar Al-Haj berangkat ke Peterana Diraja. Anugerahkanlah kebijaksanaan kepada baginda berdua dalam melaksanakan amanah pemerintahan dengan penuh keadilan bersemayam di atas takhta penuh kedaulatan. Thank you.
Thank you.